Apa khabar Kuala Kangsar? Apa khabar orang Jolun? Ni hao ma? Hao. Wo ai ni. Pada saya, inilah masa untuk saya membayar kembali wang-wang yang telah membiayai saya daripada poket tuan-tuan. Memberi kembali bakti kepada negara, kepada tuan-tuan. Saya sebagai khadam kepada rakyat Malaysia, khadam kepada penduduk Kuala Kangsar. Jadi bagi tahu kepada sahabat-sahabat saya yang sana, saya bukan khadam DAP. We must win and we must be weak. We must be weak. We must win big. Menang bergaya untuk menghantar isyarat kepada barisan, kepada UMNO Barisan Nasional, their time is up. Enough is enough.